Hai, Assalamualaikum. Hari ni Win nak cerita sikit pasal tidur. Sebut tidur ada yang mengantuk ke tu? Okey, actually kan, ada tak korang yang mengalami masalah susah tidur? Macam Win dulu memang ada masalah tidur. Walau mengantuk macam mana pun memang susah nak tidur. Kita cerita pasal tidur waktu malam lah sebab Win memang tak biasa tidur siang. Jadi malam lah satu-satunya harapan untuk mendapat tidur yang berkualiti. Tapi malangnya dulu once upon a time kan Win memang ada masalah nak tidur. Waktu malam tu walaupun mata kita mengantuk pun tetap tak boleh tidur. Letak kepala kat bantal dah ni kan. Pusing sana pusing sini, guling sana guling sini, bangun tidur, bangun duduk pun tak boleh tidur lagi kan. Pukul 3 4 pagi tu tak tidur lagi tu perkara biasa untuk Win masa tu tahu. Dan kadang-kadang sampai subuh pun tak tidur lagi. Lepas subuh baru tidur. Selagi Win tak baca doa susah tidur, memang tak lelaplah mata. Itulah masalah Win dulu kan. Lepas tu bila Win jumpa dengan seorang pakar, doktor pakar, dia bagi tahu kalau kita ni kawal kita punya pemakanan pun, kita makanlah suplemen banyak mana pun, tapi kalau kita tak dapatkan tidur yang berkualiti, dia kata tak guna juga. Kita takkan dapat kesihatan yang optimum. Kan? Patutlah dulu-dulu banyak masalah kesihatan Win ni kan. Tapi Alhamdulillah sekarang Allah dah kembalikan nikmat tidur tu. Syukur Alhamdulillah. Sekarang ni mengantuk je, letak je kepala kat bantal kan. Memang boleh tidur. Dan apa tu, kata orang tu pukul 11 malam tu kalau tak tidur lagi, memang rasa macam mata dah kena gam dah kan, memang dah kena tidur dah. Sebab apa? Kita ni kena seorang dewasa lah kena ada sekurang-kurangnya 6 jam ke 8 jam waktu tidur. Waktu malam itulah tidur yang bagus dan mencukupi, yang berkualiti, yang boleh memastikan kehidupan kita lebih sihat lah. Okey. So ada tak you all yang selalu tidur lambat? Kan selalu suka kan tidur lewat pukul 3 4 pagi tak tidur lagi sebab apa? Kita rasa waktu tu waktu tenang untuk kita buat kerja. So, korang kena consider balik cara hidup tu, okey, sebab apa? Win nak kongsikan 10 perkara bahaya yang akan hinggap pada kita sekiranya kita mengamalkan masa tidur yang lambat. Tidur yang tak tidur lagi kan, pukul 3 4 pagi tak tidur lagi tu bahaya, okey? Alright, so yang pertama, apa bahayanya? Adalah dia boleh meningkatkan risiko penyakit kanser tertentu. Allahu Akbar, na'udzubillah, sebab dalam badan kita ni dah ada sel kanser kan. Kita selalu amalkan lambat tidur, nanti dia akan aktifkan sel kanser tu dan lagi meninggikan risiko kita untuk dapat kanser. Kanser apa? Terutamanya kanser kolon dan kanser payudara. Okay. So bahaya yang kedua adalah dia boleh mencepatkan proses penuaan kita. Alamak, cepat tua pula. Kena hati-hati tahu sebab bila kita lambat tidur, okay, proses pemulihan kulit kita terganggu, maka akan menyebabkan kita nampak lebih cepat tua lah. Macam tu. Okay. Yang ketiga bahayanya adalah berat badan akan meningkat. Ada tak yang tengah nak kurus, dah macam-macam diet, makan ubat kurus dan macam-macam, exercise bagi nak agak tapi tak kurus-kurus juga. Cuba check balik waktu tidur kita, okey? Sebab bila kita lambat tidur, dia mengganggu kita punya sistem berat badan kita dan boleh menambahkan risiko berat badan lah. Okey. Yang keempat, boleh mengganggu daya ingatan. Dia juga boleh mengganggu daya ingatan kita jangka masa panjang tau. Jadi kita ni boleh mudah lupa. Nyanyuk cepat nanti kan. Yang kelima, okey, boleh meningkatkan risiko serangan jantung. Bahaya tu. Sakit jantung tu adalah pembunuh senyap. Jadi kalau kita selalu tak jaga waktu tidur kita, risiko kita untuk diserang penyakit jantung tu lebih tinggilah. Okey. Yang keenam, dia akan mengganggu sistem imun tubuh. Sistem imun ni adalah sistem antibodi kita tahu yang membantu tubuh kita untuk menentang penyakit-penyakit. Jadi kalau kita ni lambat tidur, dia akan mengganggu sistem imun tubuh kita, jadi dia kurang baik. Jadi sistem kita untuk melawan penyakit tu jadi kurang baiklah. Especially untuk orang yang ada masalah kesihatan, lagi dia kena cepat tidur, kena jaga waktu tidur dia. Okey. Alright, yang ketujuh, dia akan menyebabkan seseorang itu kurang gembira dan juga mudah kemurungan. Emosi kita tak stabil lah bila kita tak cukup tidur ni kan. Sikit-sikit masalah kita, emosi kita bermasalah. Kita akan lebih mudah cepat sedih, murung dan tidak gembira lah. Macam tu. Okay? Yang ke-8, akan meningkatkan risiko diabetes tahap 2. Sebab apa? Okey, sebab dia bila kita ni selalu mengamalkan lambat tidur, okey, dia akan mengganggu sistem metabolisme kita. Bila sistem metabolisme kita terganggu, dia akan juga menentang sistem insulin kita.
Bila sistem insulin kita terganggu, maka risiko untuk dapat diabetes tu lebih tinggi. Hati-hati, okey. Alright, yang kesembilan, dia akan menyebabkan seseorang itu mendapat gangguan sukar bertutur. Sukar bertutur dengan normal, okey, dan juga dia akan jadi lebih cepat cuai. Sebab kajian menunjukkan, okey, orang yang tak dapat tidur yang mencukupi ni, dia punya tahap kecuaian dia tu boleh meningkat sehingga 20 ke 32%. Nampak tak kan? Right. So yang ke-10, okey, bahayanya lambat tidur ni adalah dia akan menyebabkan penghasilan air kencing yang lebih pada waktu malam. Sebab apa? Bila kita tidur, okey, penghasilan air kencing kita akan diperlahankan. Tapi kalau kita masih tak tidur lagi waktu malam tu, jadi dia akan mengganggu proses pengeluaran air kencing tu. Jadi dia akan menghasilkan air kencing yang lebih daripada normal lah. Okey, nampak tak? Ada 10 bahaya yang akan menyerang kita tu kalau kita tak jaga waktu tidur kita kan. So lepas Win share ni, hopefully kita boleh tukar balik cara hidup kita kan, tidur waktu yang betul. Okey, right, bye bye.